你们好。好的，你好。叫 Farah Ismail， 好，我是 Farah Ismail 经理。OK， Farah Ismail 呢？ Saya stay Sentul。Oh, Sentul. OK， 好，boleh share sikit apa Farah nak belajar？ Saya belajar Mandarin sebab dekat saya punya tempat kerja memang ada Chinese from China lah. So bila dia cakap dalam bahasa Mandarin, so saya tak faham kan. Sudah so, macam ayam ngitik lah cakap. So saya memang sebab saya tanya kat kau sendiri lah untuk senang cakap dengan klien saya. Faham. So Farah boleh share sikit tak macam kelebihan kumpulan yang Farah nampak? Sebab dari segi kos lah, sebab dia ada different level, so affordable untuk orang yang tak mampu nak belajar tapi tak mampu nak ambil kos yang Chinese yang tinggi-tinggi kan. Pada saya dia ni lah berpatutan lah dengan harga tu compare dengan yang lain kan. Macam dekat tempat lain saya ada survey sebelum join kumpulan, so kos itu agak mahal lah. So first time tu saya try yang CIC dulu, so saya forward ke A-level lah. Betul, okay. So, yang Farah punya lausher siapa CIC? Jin Lausher. Untuk level A ni Farah dah start ke? Dah start. So, siapa yang lausher Farah untuk level Lama A? Lama juga, Jin Lausher. Oh, Jin Lausher juga. Okay, hotline CC Farah. So, kita ucapkan jaya, kongsi dekat Farah lagi. Kita bagi chance yang guli-guli.